dilakukan gerak dasar 1 sampai dengan 16. Sikap dasar. Ha! Siap? Lakukan gerak dasar 1. Mulai. 1. 2. 3. 4. 5. Oke, cukup. Sekarang gerak dasar 2. Siap? 1. 2. 3. 4. 5. Gerak dasar 3. Siap? 1. 2. 3. Langsung kick ya. Oke, sekarang gerak dasar 4. Swing. Siap? 1. Kiri dulu ya. 2. Kanan. 3. Kiri, kanan. Oke. Gerak dasar 5A. Siap? Setengah kepala. Siap? 1. 2. 3. Gerak dasar 5B. Sasaran kepala, ubun-ubun. Siap? 1. 2. 3. Oke. Gerak dasar 6A atau elbow depan. Siap? 1. 2. 3. Oke. Gerak dasar 6B. Elbow samping. Siap? 1. 2. 3. Sekarang gerak dasar 7. Satu-satunya gerak dasar dalam PSTD yang telapak tangannya dibuka. Siap? 1. 2. 3. Oke, sasaran rehang ya. Sekarang gerak dasar 8A. Pukulan tangan dengan menggunakan punggung tangan. Siap? 1. 2. 3. Kiri kanan. Oke. Gerak dasar 8B. Siap? Sasarannya bola mata. Siap? 1. 2. 3. Oke. Bisa mundur dikit. Oke. Sekarang gerak dasar 9. 3 sasaran. Ya. Siap? Atau gerak dasar front. Siap? 1. Bawah dulu. 2, tengah. 3, atas. Oke, sekali lagi. 1. 2. 3. Oke. Gerak dasar 10. Tendangan dengan menggunakan punggung kaki. Siap? 1. Gerak pelan-pelan. 2. Oke. 3. Oke. Sekarang gerak dasar 11. Atau tendangan T dengan menggunakan pisau kaki. Siap? 1. 2. 3. Gerak dasar 12. Maju dikit. Oke. Tendangan sasaran di belakang ya. Kalian tengok ke belakang. Siap? 1. 2. 3. Gerak dasar 14 atau lutut tap. Siap? Kaki kanan dulu. Siap? 1. Maaf, berapa? Oke, sorry. Sekarang gerak dasar 13A. Kalau ini